Okay. So, untuk hari ini kita akan masuk a new chapter called chemical bonding. So, chemical bonding ni juga dia adalah in relation to your previous chapter kita belajar. Initially we start from zero and then kita belajar pasal atom. Dalam atom kita tengok atomic structure. From the atomic structure we know how we are going to assign the electrons inside an orbital and stuff. And then kita bawa to a bigger picture where we include all the elements in your periodic table. Now we know what's in your periodic table, macam mana trend dia, kita akan relate how are these elements are going to connect to one another by forming bonds. Okay, yang tu nampak tak dia punya relationship from chapter 1 until chapter 4? Nampak, Miss. Okay, so sekarang untuk chemical bonding ni kita ada 5 subtopic tau semua. 4.1, 4.2, 4.3 diorang relatable. Semua tu pun relatable, cumanya sangat berkait rapat. Awak tak boleh miss satu pun. Maksudnya kalau awak ada master 4.1, lepas tu nak masuk 4.2 senanglah sikit. Tapi kalau 4.2 awak boleh buat, 4.1 awak masih tak master, dia akan susah nanti dekat 4.3 sebab semua benda ni kita akan guna balik. And then for 4.4, kita akan belajar kalau 4.1 intra tau. Intra is within, di dalam molekul tu diorang buat apa, the bonding. Tapi bila intermolecular forces in 4.4, we are talking about this molecule and this molecule, how are they going to form forces between them. So within dengan between lain. Lastly, 4.5 is for metallic bond sahaja. Metallic bond, dia melibatkan metal dengan metal yang sama tu. So dia punya attractions pun lain daripada awak belajar sebelum ni, which is between nucleus and the outermost electrons. Okay. So dah nampak chapter 4 ni macam mana. Dan chapter 4 ni dia agak banyak dan benda baru. Jadi saya harap awak cubalah pupuk minat ke arah chapter ni sebab takut dia kalau lost terus. Kalau dia suka betul. To be honest, this is my apa kita panggil tu? My favorite. Bukanlah favorite. Antara semua chapter yang paling saya ingat masa saya belajar 10 tahun dulu, 9 tahun dulu. Waktu matric adalah this chapter. Masih segar dalam ingatan. So saya harap awak pun dapatlah the same feeling like mine. So tolong enjoy. Okay. So masa saya cakap tadi 4.1 kita akan belajar Lewis structure. Lewis structure ni awak dah pernah belajar kat sekolah dulu. Awak belajar dot and cross symbol. Tapi dekat high school awak belajar yang petala-petala kita intersect, dia form bond tu kan? Form bond pula. Dia macam ada share of electron semua tu kan? Lukis besar-besar tu kan? Ya. Saya nak ingatkan untuk matrik tak ada dah benda tu. Jadi awak kena expect nanti kalau kita buat latihan ke, kita buat soalan dah tak ada dah lukis benda tu. Sebab saya biasa jumpa bila buat latihan, betul konsep dia. Tapi dia lukis the circle-circle tu. Saya tak ingat apa panggil, electronic configurations kan, tapi dalam bentuk tu. Kita tak guna dah yang tu. Kita very simple one. Kita just macam show by using arrow macam mana kita nak donate the electron and then once they form bond, dia tak lukis dah all the shells tapi kita akan form sharing ke ataupun diorang rapat ke macam tu sahaja. Dah tak ada dah dia bulat-bulat tu. Okay? Okay, Miss. Okay. 4.1 Lewis structure, kita memang nak tahu for particular element, how do you draw the Lewis dot symbol. And then from Lewis dot symbol, kita akan form compound. Compound ni maksudnya kita gabungkan. Kita gabungkan non-metal dengan metal ke metal dengan non-metal. So basically compound is formed when you form ionic bond or covalent bond lah macam tu. So Lewis structure adalah untuk covalent compound. Lewis dot symbol untuk setiap satu elemen. Okay, so Lewis structure will tells you about the two-dimensional representations. In order for you to get from 4.1 to 4.2, 4.2 shows you the three-dimensional representations. You need to use this Vesper theory. Vesper theory kita belajar dalam 4.2 tapi kiranya saya tunjuk sini, dia akan guna this theory so that you can find this molecular geometry. Saya rasa awak tak pernah belajar lagi molecular geometry ni ataupun orthographic shape sahaja. Okay, dari sini yang lagi banyak lah kita akan tengok daripada 3 dimension, kita tahu dia macam mana dia rotate semua, kita tahu apa yang attach pada this central atom, terminal atom, how do we define this polarity of this molecule.
Okay, lepas tu daripada polarity molecule awak boleh tahu dia ni molekul jenis apa untuk digunakan lagi nanti waktu 4.4. Other than that, untuk polarity molecule juga, they will help us with apa ni kita panggil, untuk tentukan diorang ni punya bond length. Bond length tu tengok dari segi kalau dia ada double bond ke, dia ada single bond sahaja ke. And then kita akan proceed with valence bond theory. Valence bond theory dengan Vesper theory lain. Vesper theory daripada 2D nak jadi 3D. Valence bond theory, from this 3D, we want to show how the bonds are formed by using diagram, maksudnya illustration. So kat sini kita akan hasilkan orbital overlapping and hybridizations. So itulah 4.1, 4.2 and 4.3. Okay. So untuk the first part, kita akan tengok all the chemical bonds yang kita akan belajar for this subtopic. For this chapter, sorry. For this chapter ada 3 jenis bond. Ionic bond saya tahu awak dah familiar. Covalent bond pun sama juga. Metallic bond pun sama juga. Senang belajar je ni. Ionic bond between siapa dengan siapa? Metal and non-metal. Metal dengan non-metal. So kalau ionic bond, kita akan form electrostatic forces by sharing of electrons or transfer of electrons. Transfer. What is meant by this transfer of electrons? How do you transfer? Release or receive. Yes, release or accept kan, macam awak belajar sebelum ni, sama je. Yes. So by losing or by gaining, that's what we call transferring electron. Maksudnya both of the elements yang involved for a bond tu dia ada buat dia punya part. Kalau seorang banyak, seorang lagi sikit, so diorang kau team. Okay, and then untuk covalent bond, dia form electrostatic forces between the shared electrons with the nucleus of both shared atom. Panjang-panjang dia nak cakap diorang buat elektron apa? Sharing or transferring? Sharing. Sharing. Kalau sharing dia mesti melibatkan Non-metal and non-metal. non-metal and non-metal, usually the same element, right? Yes, yes. Untuk dia share, dia tak boleh seorang banyak, seorang sikit. Tak, dia kena sama banyak baru dia boleh share. Okay, itu adalah covalent bond. And last one is metallic bond. Saya rasa pun awak dah pernah jumpa. Metallic bond is between metal and the metal itself. Macam ni non-metal, non-metal. Ini metal and metal dia. Okay, kalau melibatkan metal dengan metal, dia lain sikit daripada diorang dua ni. Dia melibatkan, satu memang kita tahu metal will gives positive ion. But then, when you have more than one positive ions, means you are going to form C of D localized valence electron. Initially you have electron sahaja kita panggil localized. Bila dia banyak sangat dan dia asyik berputar-putar kat tempat tu sahaja, kita panggil dia delocalized electrons. Okay, boleh ke pengenalan 3 chemical bond ni? Boleh, Miss. Okay, diorang lain-lain case diorang sebab tu kali dia lain-lain. Okay, next one. Okay, Lewis dot symbol ni masa yang kita cakap tadi, saya lajukan je sebab dah pernah belajar. Tapi masa nak isi tu, tolong contoh kalau dia ada 6, boleh tak kita letak sini 2, 2, 2? Kalau dia ada 6 valence electron, saya susun dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sini biar kosong. Tak boleh. Tak boleh, tak stabil kan? Yeah. So awak kena ikut macam mana awak letak elektron dekat dalam orbital diagram. So one by one lah. Tapi tak perlu nak buat one by one macam ni. Cumanya awak kena tahulah dia kena even masa distribute tu. So kita tahu for each of these group they got different number of valence electrons, means different number of dot or cross symbol yang kita akan letak lah keliling dia. Okay, this Lewis dot symbol is very important when showing how ionic and covalent bond is formed. Bila ionic, bila soalan minta how ataupun dia kata show the formations of ionic bond between siapa-siapa ataupun covalent bond between siapa-siapa, awak tak boleh simply explain sahaja. Awak kena show by using diagram. So diagram yang kita akan involve adalah your element, your Lewis dot symbol. And then bila sebut show the formation, how do you form? If you says you are going to donate electron, how do you donate? By using arrow. So kita kena tunjuklah arrow start dari mana, dia ke arah mana, itu menunjukkan dia donate. Itu soalan, cara jawab soalan nanti.
Okay, and then apart from knowing how to draw the Lewis dot symbol for each element, so in order for you to form bonds, you must achieve this stability of octet rule. So kita tahu octet dia kena ada berapa elektron dekat valence shell dia? 8. 8. 8. 8 Tetapi saya nak ingatkan, this octet rule dia works primarily for period 2 elements, okay? So bila disebut kat situ, dia selalunya works on period 2 sebab kita tahu kenapa dia kata selalunya pada period 2. If we check the NLMS, if you have N equal to 2, what are your possible L? 0 and 0 and 1. 0 and 1. So 0 and 1 kita ada orbital apa je? S and P. S dengan P, dia tak ada yang lain tu. Bukanlah kata yang lain tu tak stabil kalau 8, tapi yang paling stabil adalah untuk N equal to 2 lah. Sebab starts pada 3, 4, 5, 6, they've got some other orbitals present there. Macam kita ada D, kita ada F lah. Okay, so awak kena expect yang tak semua period will always have this stability of octet rule. Okay, tu kita akan bear in mind sebab towards the end of this lecture, memang kita akan jumpa apart from this octet rule. We call it as exceptions to octet rule due to their locations on periodic table. Okay, so ni faham octet rule ni saya guna ayat selain daripada ayat ni. Nak bagi faham nampak je. Faham, Miss. So maksudnya bila form chemical bond, untuk form chemical bond is either via ionic bond or covalent bond, you must first check whether they achieve the stability or not. Kalau dia tak achieve stability, awak tak boleh stop sampai mana dia bagi tu. Okay, so next one, kita tengok example So this example basically tells you about how this octet rule operates. So saya guna this example, magnesium is a metal together with fluorine. So magnesium is located in which period? Group berapa kalau kat sini? Group 2, period 3. Group 2, period 3. Group 2, period 3 is a metal or non-metal? Metal. Metal. So fluorine is located in which group and period? Group 15. True 15? Boleh? 17. Okay, group 17. Period 2. Period 2. Okay, so group 17, period 2, located on the far right of your periodic table, means they are metal or non-metal? Non-metal. Non-metal. When you have metal and non-metal combined together, what kind of bond will be formed? Ionic bond. Ionic bond. But initially, these fluorine, dia less one electron sahaja, tapi magnesium ada 2. Adakah dua-dua elektron ni kita akan bagi semua dekat fluorine? Tak. Magnesium memang boleh bagi 2, tapi fluorine ni dia tak boleh terima dua-dua. Jadi macam mana kita nak bagi magnesium ni kalau nak habiskan juga dua-dua elektron dia? Bagi dekat Bagi lagi satu fluorine. Even though the questions only gives you between magnesium and fluorine, awak sendiri yang kena tentukan berapa banyak yang kita perlu guna supaya diorang ni can achieve stability. Tak kisahlah octet ke duplet, it depends. Kalau duplet tu hanya untuk hydrogen. Kalau awak ada contoh magnesium to react with hydrogen ke stuff. Okay, so kita kena add another fluorine here. Then if the questions ask for, ni sekali lah saya ajar untuk bond formation. Kalau dia minta awak explain, bila explain kena guna ayat dan juga show sekali dia punya diagram. Itu memang part of it walaupun dia sebab explain je, kena lukis sekali. Bila dia kata donate electron, so you have to show this arrow. Arrow ke arah siapa? Siapa yang memberi dia tak ada kepala. Siapa yang menerima dia akan dapat kepala. Maksudnya dia dapat elektron, dia beri dan dia dapat. They give and this one accept, okay? Okay, Miss. Okay, so once diorang form this ionic bond, they donate, means fluorine akan accept. Kena bagi tahulah dia form what kind of ion, and then don't forget to put this plus and plus when they are reacting. Without this plus, even though you have this arrow, dia tak bagi maksud react. Kena ada this plus juga, jangan tertinggal. You are going to get this bond called ionic bond. So look here. You have Mg, bila kita dah remove 2 electron, they become 2 plus. F sebab ada 2 dan diorang punya configurations after the reactions has occurred
adalah sama. Tetapi sekarang bila melibatkan dia ada penambahan electron, you need to put a big bracket here together with the negative charge since they accept one electron. But then since there are two of them, kita letak dua kat depan ni. Ini faham tak macam mana cara lukis? Miss, the big bracket is because the two in front of it. Okay, the big bracket usually for ions. Okay, why didn't I put this Mg2 plus pun letak bracket? Sebab satu ni dah cukup dah untuk kita bagi tahu yang diorang ni contrast to one another. Tak perlu dua-dua. Selalunya kita akan bagi pada the one yang terima elektron. Kita put a bracket. Okay, Miss. And then you must make sure when you form ionic bond, you don't need to put any do not leave any gap between this Mg2 plus and 2F minus. Kalau letak gap, kiranya dia jauh. Ionic bond ni dia dekat tau. Dia macam rapat. Bond kan? Dan dia kuat. So awak kena letak rapat kan dia. Tapi bagi nampak lah nombor, bagi beza lah. Siapa superscript, siapa nombor biasa. Okay? Okay, Miss. Mg2 plus ni tak perlu pun nak letak bracket. Letak bracket pun tak ada masalah, nak tak letak pun tak apa. So usually yang plus ni kita tak letak. Tapi ni kena letak together with charge. If let's say you put all these electrons but then you forgot to put this negative charge, kira salah Okay, Miss. Okay. Okay ke yang lain? Tanya saya siap-siap macam mana ni sebab ni sekali lah saya ajar cara nak jawab. Hari ni saya apa siap ya? Electron configuration tu kena tulis juga Ni yang bulat-bulat ni Oh yang bawah ni? Tak payah. Kalau jawab soalan ionic bond tak payahlah. Tapi satu lagi, kalau jawab soalan ionic bond tu kena tambah bawah ni kena tulis ionic bond, bagi tahu diorang ni form bond apa. Tak apa tu sekejap lagi kita akan tengok cara jawab yang satu lagi. Okay? Ni dah lalang saya tunjuk siap lah. Okay, Miss. Okay. Right. So now bila kita form ions, okay, awak sebelum ni awak belajar just noble gas configuration. So ada apart from noble gas configuration. Noble gas configurations only got Ns2, Np6 in their valence electronic configurations. So kalau awak ada Ns2, Np6 and D10, before this we have learned this, right? Kita dah pernah belajar kan? Bila ada 10 electrons dekat orbital D. Ada, Miss. Kita panggil apa? Completely filled kan? Yes, Miss. Nama lain dia adalah pseudo noble gas. Tak silap saya, dia dah macam tak ada dalam syllabus. Tapi last time macam katanya masukkan balik. So saya masukkan je lah. So just tahulah nama. So next time kalau dalam chapter ni dia tanya, dia bagi awak form ions apa, last kali awak dapat what is the valence electronic configurations. As part of your explanation, please include pseudo noble gas. Jangan octet sahaja, dia ada nama dia. Okay, Miss. Alright. Next one is half-fill lah. Half-fill ni awak dah pernah guna dulu, sama je. Half-fill adalah d orbital juga tapi setengah saja. So kita panggil dia half-fill electronic configurations. So these are the three types of stability of ions that you need to know once you have formed ions. Okay. Now, ionic bond saya guna contoh yang sama tapi just nak recall balik, metal and non-metal atoms combined by electron transfer. Electron transfer yang kita focus on is the losing. Losing means they form positive charge, size becomes smaller. And then gaining electron, size becomes bigger. Sebab apa? Sebab electron cloud expand, repulsion increase, lepas tu size makin besar. Tapi tak perlulah ada explain dalam ni. Cuma tahu je lah macam mana sizing dia. Okay, so kita tahu kalau ionic bond kena form positive and negative ions. That's why they got these electrostatic forces and they are attractive to one another because of opposite charge. Okay, so we'll use exactly the same example. So, tapi cara nak explain dia lah ni yang saya kata ni. Kalau soalan minta explain the formations of bond between magnesium and fluorine, dia tak bagi tahu bond apa. Cuma dia bagi tahu magnesium and fluorine. Walaupun dia kata explain sahaja, tak cakap pun show the formation and stuff, please provide this diagram, okay? Okay, Miss. Okay, provide sahaja sebab by having this diagram, they can aid you in your explanation. So basically the first point, magnesium atom transfer two of its valence electron to fluorine. Betul tak apa yang kita buat sekarang ni? Betul.
Okay, to form Mg2+, kena bagi tahu. And then, walaupun dari fluorine tak bagi apa-apa pun, tapi kita kena cakap lah bila dia bagi, dia terima. So, fluorine, berapa banyak fluorine? Ada 2 fluorine atoms, accept 1 electron each from magnesium and form 2 fluorine ions. Okay, be specific with the species you are going to use. Okay, once diorang share, diorang transfer of electrons, what will happen? What kind of electrostatic forces yang kita akan form? Apa nama electrostatic forces tu? Sebelum tadi, baru tadi tunjuk. The attractive kan? Tak dengar? Miss tak faham Miss apa Miss tanya. Tanya, saya tanya apa tak faham. Saya just tanya electrostatic forces, tapi kan kita cakap sebab dia orang different charge, dia orang attractive electrostatic forces, tambahlah sikit. Tak tambah pun tak apa, diterima. Cumanya nak bagi tahu electrostatic forces yang berlaku adalah attraction. Okay? Okay Miss. So kat bawah ni jangan lupa, dia sebab bila dia form ionic bond, you have to label what is the ionic bond. Kat sini tak adalah the solid bond form, tapi awak kena letak nama bawah ni kira markah. Ada label ionic bond sini kira markah. Kiranya selalunya this bond together with the name of this bond, satu markah. So usually the marks comes from 1 untuk donations of electron, 2, 3, 4. Macam tu. Tu yang ni sekali macam tu So 4 markah ke 3 markah lah untuk explanation macam ni. Next is covalent bond. Covalent bond dia sharing. Perlu tak kita show the arrow. Arrow yang tunjuk dia bagi. Kalau sharing. Tak perlu. Okay, tak perlu. Okay. So untuk covalent bond, kalau dia minta awak explain, ni saja explanation dia. So we first starts with non-metal and non-metal atoms combined by electron sharing. If the questions already gives you specific species, awak tukarlah fluorine and fluorine atoms combined by electron sharing macam tu. And then electrostatic forces between the shared electron of these 2 fluorine atoms will form this covalent bond. So this electrostatic forces is called covalent bond. So awak just tunjuk yang ni sahaja. Dua-dua ni dia terima, tak perlu lukis dua-dua. Tapi again, once awak form this sharing of electron, kena label tak? Kena. Okay, kena label So ini adalah covalent bond juga, ini pun covalent bond. Jangan lupa untuk letak all these dot. Okay, walaupun kalau kita tahu, kita kata F dengan F kan dah buat bond, make sense lah dia je. Kita kena lukis all these lone pair. Okay. Okay Miss, sebenarnya boleh lukis salah satu ke? Salah satu. Untuk dua ni salah satu je lah. Tapi kena label. So kalau kita buat yang dia dah kongsi elektron ni, kita yang mention dia covalent bond macam yang sebelah tu. Boleh? Oh, kena jugalah. Kena juga Tulis covalent bawah bond. dia lah. Tulis bawah dia. Yang ni saya tunjuk sebab nak bagi tahu ada 8 cukup. So kat sini saya tunjuklah covalent bond. Tak payah lukis dua-dua. Satu sun dah cukup. Baik, dua-dua kena ada tulis covalent bond. Dua-dua maksudnya? Kat sini? Satu sini macam tu? No, bawah dia. Bawah 8 elektron tu tulis covalent bond. Sebenarnya 7 elektron, 8 elektron ni tak perlu pun tulis. Saya tulis sebab kita nak check dia capai otak tak. Thank you Miss. Ya. Okay. So paling penting label lah. Once dah form, kalau tak label sia-sia juga. Okay, the shared electrons, okay ni tak payah masuk pun tak apalah sebenarnya. Ni just nak bagi tahu the shared electrons are counted as octet or duplet. Yang ni lah. Of both atoms are considered to be localized. Once they orang share the electron, dia orang ni localized between these two. Okay. Next one, dative bond. Dative bond ni, awak pernah belajar kan dulu? Pernah kan? Saya pernah ajar form 4 Tuition form 4 itu rasanya. Ada belajar pasal dative bond ni. Baru masuk juga rasanya dia syllabus. Pernah tak? Kita tak ingat. KSSM kot. Apakah? KSSM kot. Kita orang tak ada kalau tak silap. Oh lain Tak ada. Tak pernah. Kita orang last. Lain. Oh saya ingat sama. MRSM kot yang tu. Saya ajar budak MRSM yang tu. Okay tak apa. Kalau macam tu tak ada bagus. First time. So dative bond dia adalah covalent bond juga. Okay. Dia another type of covalent bond.
Tapi covalent bond kita tahu dia berlaku between metal and non-metal and non-metal only kan? Yes, miss. Okay, tapi dative bond ni walaupun dia a type of covalent bond, dia adalah nama lain dia kita panggil coordinate covalent bond ataupun covalent dative bond. Okay, nak senang awak tengok ni, coordinate covalent bond. They are covalent bond. Covalent bond means kita share electron. Faham tak the concept share of electron? Yes, miss. Okay, but then your sharing of electron is coordinated to only certain species. Yang tu okay? Okay, miss. Okay, we know already from our previous slides, kita belajar ionic bond, covalent bond. Both of the elements involved must do something. Either they share of electrons between themselves ataupun one accept one accept one gain. Maksudnya dia ada initially ada berapa banyak elektron yang dia contribute. Betul tak? Betul. Okay, untuk dative bond dia lain sikit walaupun dia share elektron. Tetapi dia hanya satu sahaja atom yang bagi semua elektron pada satu lagi atom. Sebab tu nama dia coordinate. Dia tertumpu pada certain species sahaja yang mampu untuk terima semua elektron dari satu lagi species yang nak bagi elektron tu. Yang tu okay? Tak faham lah Miss. Boleh, saya guna contoh lah senang. Okay, kita ada this NH3 dengan H+, right? Okay. Yes, miss. Okay, so dalam NH3 ni apa yang awak nampak? Apa ni? Bila kita ada chemical covalent bond, maksudnya ada elektron tak dalam ni? Ada. Okay, kalau kat sini pula kita tengok sini, this is one electron, this is one electron. So all of these belongs to electrons, right? Keliling N. Yes. Okay, so kalau kita kira 2, 4, 6, 8. Okay. Untuk hydrogen, we know hydrogen is located in period 1, group 1. How many valence electrons do they have? Kalau atom? One. Now you have H+. How many electrons should they have in here? 0. Okay, 0. Keluarkan dulu. We have 0 electron and 8 electron for both species. Now, these two, okay, dia ni kaya. Dia ni miskin. Bila dia kaya dengan miskin, maksudnya sangat berbeza. Compared to tadi, kita ada Mg dengan F. Diorang tak kaya, diorang tak miskin. Dia masing-masing ada harta sendiri kan. Mg ada RM2 contoh. Fluorine ada RM7 contoh. Okay, ni kan, dia tak ada apa. Yang ni banyak duit, betul tak? Betul. Okay, so sekarang ni, siapa dalam keadaan memerlukan? H+. This H+. So H+ sebab dia sangat memerlukan, dia tak ada apa-apa dan dia ni sangat kaya, dia pun tak tahu nak buat apa, dia ada lebihan kat sini. Jadi dia pilih hydrogen plus untuk diberikan elektron kepada dia. Coordinate covalent bond. These species yang kaya, dia akan pilih hydrogen yang miskin ni untuk bagi semua elektron kat dia ni. Faham tak? So means this species, okay, they got extra electron in here. They choose this hydrogen so that they can form coordinate covalent bond. So this lone pair is coordinated to form bond with this hydrogen plus. Yang tu faham? Faham Miss. Okay, so sebab dia ada lebihan and kalau awak tengok kenapa kita tak pilih elektron kat sini Miss? Kan ada juga elektron. You are going to learn about these types of electron pairs in 4.2. Kita akan ada beberapa jenis elektron. Antaranya bonding pair dengan electron pair. Antara bonding pair dengan electron pair is much more reactive than bonding pair. Walaupun dua-dua ni ada 2 elektron, dalam ni pun ada 2 elektron, sini pun ada 2. Tetapi bila dia dah jadi bond, dia dah share elektron dengan terminal atoms ni. Maksudnya reactivity dia lebih rendah sebab dia dah sharing of elektron. Yang tu faham? Miss boleh ulang balik tak? Tak Okay. faham. Sekarang ni kenapa kita kata lone pair ni, lone pair nampak kan? Lone pair ni is a pair of electron lah, kita panggil lone pair. Yang tu ingat, yang tu faham? Faham Miss. Okay, so this lone pair is a type of electron pair. This bond, kita panggil bonding pair, is another type of electron pair. Antara dua ni,
siapa yang lebih reaktif? Kita kata this lone pair. Lone pair is much more reactive than this bonding pair sebab lone pair dia berdiri dengan diri dia sendiri. Dua-dua ni bebas dekat sini, kat luar lah, tak terikat dengan siapa-siapa. They belongs to only nitrogen. Tetapi bonding pair, the electrons belongs to only nitrogen or they are sharing with the hydrogen. Sharing. Okay, bila sharing compared to yang everything is owned by nitrogen, siapa yang lebih kuat walaupun nombor elektron dia orang sama? Lone pair. Lone pair. Jadi sebab itulah kita kata reactions akan berlaku di sini instead of di sini. Jadi bila awak nak tunjuk how this dative bond ataupun reactions berlaku, kita kena start daripada this lone pair and then give out the electrons to hydrogen plus macam ni. Yang tu faham ke? Faham. Okay, boleh kalian faham dah yang ni? Only one atom will donate both electrons to form a bond. Inilah. Dia sangat kaya, 8 dah sangat cukup dah, octet, dia ni tak ada apa, so kita bagi kat dia. Okay. Okay, Miss. Alright. Miss, So once dia, yes, Maksudnya dia bagi 2 elektron kepada H plus ke? dia bagi, tapi dia detach terus ke daripada nitrogen? Tak. Tak kan, dia masih bersambung kan? Bila dia sambung, dia masih dipanggil bond tak? Masih. Masih, tapi bond dia adakah buta-buta je dia pergi buat bond? Tak kan, dia macam mana boleh form bond kat sini sebab this lone pair dia tertarik kepada spesies yang tak ada apa ni. Sebab tu kita panggil coordinated, dia tertumpu kepada dia sahaja sebab dia sangat memerlukan. Oh, okey, faham ni. Okey, yang lain yang senyap tu faham tak? Okay. Okay. Okay, Miss. Alright. Okay, ni satu contoh sebab kita dative bond ni awak kena faham ada dua case. This is between nitrogen, the ammonia as molecule dan juga ion. So bila diorang combine, what kind of product yang akan be formed? Adakah neutral molecule, neutral compound ataupun ion? Ion. Ion, okay. So kita akan dapat ion lah. Kenapa kita kata dapat ion? Kalau awak kira dia patutnya sini ada 2, 4, 6, 8 cukup. Tapi nanti awak belajar ke depan, kita akan tengok formal charge dia. Formal charge, kalau formal charge formula dia nanti dia akan bagi +1 kat sini, ada lebihan. Sebab tu dia ada tambah 1. Okay, yang tu tak apa, dia tu sekejap lagi kita tengok. So now, the bond formed between nitrogen and hydrogen tadi, dia punya bond dia lain sikit. Kita buat bond dan kita ada arrow kat sini menunjukkan yang hydrogen accepts the electrons from nitrogen and you need to label this bond as dative bond. Jangan tulis dative bond tapi tak tunjuk dekat mana bond tu berlaku. Sebab bukan semua bond belongs to dative bond. Okay? Okay, Miss. Okay. Boleh faham dative bond tu? Boleh, Miss. Okay, dative bond satu dia melibatkan formations of ion sebab kita initially from neutral molecule to ion. Now, next example saya akan tunjuk between molecule and molecule. Okay, kalau kita check sini bila dia buat dative bond, awak tengok keliling dia 8, so octet. Yang ni pula keliling dia 2, duplet. So dia orang stabil tak? Stabil. So better to have this stability than separate molecules like this. Okay, next one, kita ada reactions between this NH3 molecule with BF3. Okay, so now you have this NH3, tadi kita tahu diorang ada 8 elektron keliling and we have this one lone pair which is very reactive. Look at this BF3. BF3 is located in period 2 group 13. They should achieve octet, right? Boron ni sebab period tu, sebab dia kata octet rule works mainly for period 2 kan? Yeah. Okay, tapi saya akan cakap, awak tak belajar lagi benda ni, sekejap lagi later on this kelas baru kita akan, sekarang berapa ni? Later on this class ke apa benda, kita sambung nanti ke, dia akan awak tengok tak semua elements on period 2 will have stability of octet. Walaupun dia kata works mainly for octet, but not all of them will favor octet untuk dapat stability of 0 contoh. So this is one of the case, nanti kita akan belajar lebih lagi.
Boron is one of the incomplete octet kita panggil dia. Dia achieve stability by having less than 8 electron. If you could see here, how many electrons surrounds this boron? 6. 6. Dia bila dah ada 6 electron dia dah stabil. Nah, nantilah kita tengok macam mana. So now, this Bf3 dia ada similar case to H+ tak? Ada. Apa dia punya similar case dia? Dia dalam keadaan Miskin. memerlukan kan? Yang dia ni pula terlebih-lebih. Jadi kita akan kata yang this lone pair dia tertarik untuk bagi donations dekat this boron. Betul tak? Betul. Okay, betul. So dia pun pergilah bagi dekat boron. Okay, boron walaupun kita cakap dia achieve stability by having 6 electron, tapi dia salah ke untuk diterima untuk form lagi bond kat sini? Tak salah pun sebab dia masih dalam period tu. Cumanya kalau dia on its own, dia prefer 6 electron. Tapi kalau orang lain nak bagi tak ada masalah. Macam itulah dia punya cerita dia. Okay. Okay. So once kita bagi dia punya boron, kita expect kita akan dapat adakah neutral molecule ataupun ion? Neutral. So dapatlah neutral kat sini. Okay. Dan jangan lupa untuk labelkan dative bond. Kalau kita check dia 8 both are located on period 2. Alright, boleh? Miss, Yes? yang tadi tu yang NH3 dengan H+, kan NH3 dah bagi 2 dekat H+. Okay. Dia tak dikira berkongsi ke? Kenapa kita tulis bawah tu 2 elektron dengan 8 elektron? Kenapa kita asingkan? Tak asing lah, saya check je. Ni kiranya berkongsi lah. Dia achieve lah stability H kan. Kalau dia nak achieve stability penuhkan 1s dia kan kena ada 2 elektron. Tapi kiranya dekat yang NH3 ni masih 8 bukan 6. Bukan 6 lah sebab dia dah share. Oh, okay. Tapi ni tak perlu pun include dalam awak punya ni. Ni just kita checking lah. Kita kata sebab when we are making bond, maksudnya kita nak achieve satu stability of siapa macam tu. Oh, kiranya kita nama dia covalent. Oh, faham? Okay. So senang lah saya rasa instead of guna dative bond kalau tak saya gunalah coordinate covalent bond. Awak tahu dia covalent bond tapi dia coordinated to only certain species. Species yang apa? Yang memerlukan sebab seorang kaya, seorang miskin. Macam tu lah. Oh, okay. Thank you, Miss. Okay, alright. So saya proceed dative bond dah, ni dah. Okay, itu untuk the first part lah. Kita ada lagi berapa minit? 20 minit kot. Sebab tadi saya start 10 minit lambat. Sama sikit. Okay, next part kita ada drawing Lewis structure. Tadi Lewis dot symbol dah belajar macam mana nak forming bonds. Ada 3 jenis bond, ionic, covalent dan coordinate covalent bond. Next, by having all these bond, we are going to form covalent compound. Maksudnya compound yang dalam tu ada covalent bond. Itu kita panggil covalent compound. So you are going to have these 5 steps. These are the main steps. Tak boleh skip. Dan tak boleh berubah-ubah dia punya susunan. Okay. So now step number 1. Awak perlu count the total number of valence electron for that compound. Let's say awak ada BF3. Maksudnya awak kena tengok valence electrons of B satu darab berapa? Sebab ada 1. Kalau ada 3F maksudnya ada kena darab 3. 3 darab dengan berapalah valence electron dia 7. So kita akan tambahkan semua, kita tahu total electron for that Lewis structure adalah banyak tu. Step number 2. Okay, bila kita kata Lewis structure, they must form a structure. Structure macam mana? Skeletal structure. Bila sebut skeletal structure, you must show bond between the atom and atom. Okay, usually in a compound or molecule, kita akan ada 2 terms. One is central atom, duduk kat tengah. Satu lagi adalah terminal atoms, duduk kat hujung. Sometimes there are cases where you have more than one central atom. Okay, kiranya apa sahaja yang berada di tengah, tak kisahlah 1 ke 2 ke 3, selagi mana dia di tengah, dia dipanggil central atom. Selagi mana dia di hujung, di hujung maksudnya tak ada benda lain dah sambung dekat dia,
kita panggil dia terminal atoms. Boleh ke bezakan dua tu sebab kita nak guna benda ni lagi nanti sampai 4.3. Kena faham betul-betul these terms. Okay, Miss. Okay, so you need to draw the skeletal structure and then you need to choose out of all the elements given who's going to be the central atom by select the the less electronegative atom. Kenapa kita pilih less electronegative atom? Sebab bila dia dah more electronegative atom, banyak tak elektron pada dia? Kita attract banyak elektron kan dekat dia. Ya. Kalau dah banyak elektron, macam mana kita nak share elektron dengan orang-orang lain? Jadi kita kena pilih yang asal diri dia sikit. Baru dia boleh pergi share elektron, maksudnya tambah-tambah pada dia. Okay, kalau dia banyak dah, awak keep on tambah, nanti kan dah jadi macam overflow kan? Yes, Miss. Okay, next step, selepas kita dah lukis skeletal structure, dah pilih central atom yang betul, kita akan count the number of electrons that form the covalent bond. Tadi kita buat skeletal structure, ada bond tau. Kita kena kira berapa banyak bond and we know for each bond we have 2 electrons. If you have 5 bonding pair altogether, how many electrons you need to subtract from the total number of electrons? Kalau 5. 10. 10. Okay. Let's say step 1 saya ada 30 elektron. Lepas tu dah lukis, saya tentukan siapa central atom. Awak kira pula ada 5 bond. So 5 bond tak ada lone pair apa-apa, tinggal 10. So bila 10, 30 tolak 10 tinggal? 20. 20. So 20 ni kita akan bawa ke step keempat. This fourth step asks you to complete octet on the outside atom. This outside atom ni dia belongs to the terminal atom yang saya sebut tadi. Bila sebut complete octet, keliling octet maksudnya berapa elektron kena ada? 8. 8. So including the bond you have formed. The bond you have formed already gives 2 electron. Means maximum number of electrons can be placed around the terminal atom adalah 6. Dan kita akan masukkan elektron-elektron tu dalam pair. Maksudnya kita letakkan 2, 4, 6. Tak boleh 1, 1, 1. Okay? Okay. Okay, so 2, 4, 6, 2, 4, 6. Kita penuhkan luar dulu. Okay, let's say bila awak dah penuhkan luar tu, central atom awak masih belum achieve octet. Yang paling penting ni central atom tau. Walaupun kita dah go through step 1 sampai 4, kalau kita tak achieve central atom octet, you must do something with your extra electron on your terminal atoms. So bila dia tak cukup jadi octet, awak kena bagi cukup jadi octet. Macam mana cara nak bagi cukup jadi octet, iaitu 8. Move electrons from this terminal atom to form multiple bond. Maksudnya extra electron tadi kita donate bagi dekat, bukan bagi kat central atom, bagi pada bond. Boleh? Boleh, Miss. Semula Miss. Apa? Semula yang tadi. Okay, tak apa, jadi kita tengok contoh lah. Dia basically, central atom tadi kena make sure penuh 8 keliling dia. Okay, kalau 8 tak kisahlah, ada, maksudnya ada 4 bond lah. Kalau tak cukup, kita kena ambil extra elektron yang kita bagi dekat terminal atom tadi untuk form multiple bond. Maksudnya double bond ke triple bond. Macam tu. Okay, Miss. Okay, tapi saya nak tekankan, bila kita nak bagi the electron, we are not giving to the central atom. We are giving this electron to the bond. Maksudnya, initially you have 1 bond, you want to donate to the bond so that you can form multiple bond. Bukannya bagi pada C. Kalau bagi pada C, dia akan cause the C initially dia adalah neutral, dia terima elektron dia akan jadi negative charge. Okay? Okay Miss. Dia penting sebab takut bila salah bagi dan awak nak guna ni banyak lagi, salah bagi dia akan salah maksud. So kena fokus pada bagi pada siapa. Okay, so step 1, count the total number of valence electrons. So I choose the one of the most difficult example sebab saya nak guna throughout this subtopic. Sebab itu saya pilih yang ada ion. Okay, awak akan ada beberapa cases lah. Dia boleh bagi awak dalam neutral molecules, neutral compound ataupun ion. Just bear in mind, step dia sama. Kalau ada ion, dia ada additional step sikit dari segi number of valence electron. Kalau dia hanya neutral, awak tak perlulah include the ion ni, okay? Okay. Okay.
Okay. So now kita tengok N, C dengan O. We don't even know yet who's gonna be the central atom. Tapi tak apa. During the first step dah kena tentukan ke dia punya central atom? No. No need. So keluarkan dulu. For each of these element, take out the number of valence electrons. So nitrogen got how many electrons? Dah habis dah. Carbon 4. Kenapa dia 4 valence electron? Group 14. Group 14. Nitrogen group 15. 15. Oxygen group 16. 16. Kenapa saya letak 1 kat sini? Kenapa tak letak 2, 3, 4 ke? Sebab semua satu je dalam. Semua satu sahaja. Apa-apa pun based on your compound given here. Kalau dia ada subscript kat sini, tolong include dekat sinilah dalam calculation awak. Sebab we are talking about this electron, kita nak distribute dalam structure ni. Jadi kalau tak tally dengan berapa bilangan, nanti tak cukup. Kalau awak melibatkan neutral compound, takat ni je total dia. Tapi sekarang you have extra, right? Negative charge, right? Yes. So you must mention negative charge means you are going to add 1 electron. If you have positive charge, what will happen to the number of electron here? Being added or being subtract? Subtract. Okay, so kena mention negatif kat sini. Awak tak boleh tiba-tiba congak-congak nombor tak tulis benda ni. Ni semua ada markah. So 4 tambah 5 tambah 1, 10 tambah 6 total berapa? 16. 16 electron. So we'll proceed to the next steps. You need to draw skeletal. Yes? Yang tadi tu, kiranya kira macam satu, kalau C tu 1, so kira macam 4 je lah. Kalau C tu 2, 8. okay, faham. Tak payah tunjuk pun tak apa, 2 darab 4 tu terus congak tu tak apa. Kalau ni ada 3O, 3 kali 6, 12. 5F, 5 kali 7, 35. Macam tu. Okay, Miss. Okay, alright. So, next step, draw skeletal structure. Put the least electronegative atom in the center. Out of carbon, nitrogen dengan oxygen, who's got the least electronegative? Carbon, sebab kita tahu semua ni dalam period yang sama. Across a period, electronegativity increase. So out of 14, 15 and 16 grouped, 14 comes before everything else. Sebab itulah carbon akan duduk tengah. Once dah tahu siapa jadi atom, central atom, kita akan form bond sebab kita ada 2 terminal atoms which are, siapa terminal atom awak? N dengan NO. N dan O. Salah tak kalau nak letak N belah kanan O belah kiri? Tak salah. Tak salah. Tak salah. Mana-mana pun sama sahaja. Okay, so you have done the step 2. Don't forget to put bracket sebab kita ada negative charge kan? Yes. Tak boleh kata sekejap lagi, nantilah later lah buat terus. Okay, so done with step 2. Next one, count the number of electrons that form covalent bond. Ada berapa covalent bond tadi? 2. Maksudnya ada berapa dia punya electrons? 4. 4. 4. So kita 16 tolak dengan 4. Tinggal berapa elektron? 12. 12. So next steps, kita kena distribute all these 12 electrons to both nitrogen and oxygen. So kita proceed to next step. Kita kata kalau kita nak distribute, boleh tak kita letak 1, 1, 1, 1, 1, 1, pergi bawah sini pula 1, 1. Boleh tak kita letak 1, 1? Tak. Kena letak sebagai apa? Pair. Pair. Kita panggil dia lone Lone pair. So the first pair kita masukkan kat sini. 1, 2, 3. Dah berapa elektron kita distribute? 6. 6. Tinggal lagi berapa belum distribute? 6. 6 lagi nak letak dekat carbon ke oxygen? Oxygen. Oxygen. So 2, 4, 6. So altogether 12 electrons has been distributed. Maksudnya 12 minus 12 ada lagi tak electron being left? Tak Tak ada. ada. Dah tak ada. Okay, settle untuk step number 4. Now proceed to step number 5. If the central atom is not yet octet, move electrons from outer atoms to form multiple bond. Look at your carbon. Dia dah ada octet stability belum? Keliling dia dah ada 8 belum electrons? Belum. Belum. Okay, first kita check. Betul ke carbon ni octet? Dia dalam period berapa?
14, 2. 2. Period 2, okay, group 14. Suppose kalau period 2 dia kena achieve octet kan? Ni baru ada 2 tambah 2 baru 4. Maksudnya dia perlukan lagi berapa elektron? 4. 5. 4 lagi. So, mana kita nak dapat lagi 4 elektron tu? Tambah bond. Tambah bond dari mana? Tambah mesti datang pada Lone pair. lone pair. Lone pair ni kita ada beberapa. Bila awak ada banyak elektron kat sini, maksudnya dan juga dia ada different terminal atoms, means kalau dia datang pada sini, dia datang pada sini pun dia form structure baru. Dia dari sini pun structure baru, dari dua-dua pun baru. Lain pula kalau awak ada CO dengan O lagi, kalau awak bawa ke sini, walaupun sini 3, dia bawa maksud yang sama tak? Miss tak faham. Okay, jap. Contoh, saya kata kalau dia ada benda yang sama C, O, O. Then we have 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nampaklah kot saya punya dot-dot tu. Tak, ada lagi tak yang besar sikit? Ni. Tak nampak dah pula. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya nak bagi nampak beza je sebenarnya. Okay. Sekarang ni, katalah case atas kita ni, dia ada 2 different terminal atoms. While for this CO2, dia ada same terminal atom, right? Yes. Okay, contoh saya donate electron, both comes from the left oxygen. Nak tukar colour. Both comes from the left oxygen, 1, 2. Kita akan form C triple bond O. Macam ni je kan? Tinggal 1. Ni ada 3, betul tak? Betul. Kalau saya bagi, katalah yang tadi ni, kita dah tak bagi kat sini, tapi kita bagi-bagi kat sini pula. 1, 2. Kita akan dapat structure yang sama tak kiranya walaupun kiri dengan kanan? Dapat. Dapat sama je kan? Sama. Sama je. Maksudnya berapa je possible? Allah, lebih pula. Berapa je possibility yang kita boleh dapat kalau dia orang punya terminal atom sama? Lagi banyak ke lagi sikit daripada different terminal atom? Sikit. Sikit je. Sikit. Maksudnya instead of 3 dapat 2 je lah. Mungkin boleh bagi ni 1, ni 1. Allah. Bagi dia 1, ni 1. Okay, macam itulah tu maksudnya. So now tu saya nak bagi tahu kalau dia ada different terminal atoms, possibility yang awak akan dapat lebih banyak daripada same terminal atom, okay? Okay, Miss. Okay, so let's say the first structure here, kita try to donate 1 electron from N, 1 electron from oxygen. So you're gonna expect you got this double bond between carbon and nitrogen, dan juga double bond between carbon and oxygen, okay? Okay, Miss. Okay, so sekarang ni saya nak ajar awak cara laju untuk tengok dia orang dah stable ke belum. Walaupun kita belum belajar lagi formal charge. Awak tengok this carbon, right? Yes. Yes. Okay. Look at here, we have octet already, right? Betul tak? Yes, Miss. Okay, kita nak tengok ada stabil belum awak kira ni. Awak kira berapa bond dia? 1, 2, 3, 4. 4 kan? Ya. Yes, Miss. 4 elektron dia bagi tahu yang dia orang ada 4 valence elektron keliling dan juga dia belongs to group 14. So dah stable belum? Dah. Dah. So by right kalau awak kira formal charge nanti ke depan, dia akan dapat 0 je lah sebab dah stable. Tengok pula oksigen sini. We have 1, kalau dia lone pair kita kira satu-satu. 1, 2, 3, 4. Dekat sini nak kira 2 ke 1 je? 2. 2. Ni 1, ni 1. Kalau bonding pair kita ambil 1 je elektron. Nak kira berapa dia? 1, 2, 3, 4. Yang ni? 5, 6. So kalau 6 kita tahu oksigen ada berapa valence elektron? 6. Dia dalam group berapa? 16. 6. So we expect this oxygen also to get 0 formal charge. So 0, 0. Ni cara laju lah. Kalau nanti awak just start checking je. Tengok pula nitrogen. Kita tengok nitrogen is located in group 15. 15 should have how many valence electrons surrounds this nitrogen? 5. Sepatutnya 5. Tapi kita tengok sekarang keliling dia berapa? 1,
2. 6. 2. Sama lah. Saya tunggu kod awak. 1, 2, 3. 4, 5. 6. bila dia ada lebih daripada yang sepatutnya, adakah di dalam keadaan paling stabil iaitu kosong formal charge? Maksudnya nanti 5 tolak 6 dapat negatif 1. Sebab tu charge awak kat sini negatif 1. Kosong tambah negatif 1. Tu cara laju lah awak. Kalau dia minta awak calculate, awak calculate lah elok nanti. Ni saya nak bagi nampak dulu, boleh? Boleh, Miss. boleh. Right. So possible structure B, we are going to donate 2 lone pair from nitrogen only. So katalah kita bagi nitrogen satu sini, satu sini. So kita akan dapat carbon dengan nitrogen. Between diorang dapat berapa bond? 2. 2? Ni 1. Satu. Tambah satu jadi 3. 3. Triple bond lah. Triple bond. So dekat oksigen ni kita akan dapat 1. Cukup tak? Check sekarang. Dah group 14 belum? Saya tak mau buat dah. Dah. Dah, kosong. Ni group 15 tak? 15. 15. Yang ni group 16 tak? Tak. Tak. Kita expect dia akan dapat negative charge ke dekat O lah. Macam tu. Okay. Okay, Miss. Faham kan cara laju ni? Faham. Okay, carbon Allah ni kena keluar dulu. Okay. Alright. Dia dapat yang ni. So check. Octet belum? Dah group 14 belum? Dah. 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 Ni. Lebih. Belum. Lebih kan? Maksudnya akan dapat positive charge lah. Okay, ni dapat positive tu. So basically 5 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5 tolak 7 positif negatif 2. Yang ni cukup tak group 16? Tak. Dia kurang. So negative 1 plus 2 negative 1 dapat? Negative 2 plus 1 dapat? Negative 1. Different. Okay, bila awak form more than one Lewis structure, okay, kita akan panggil all this structure belongs to resonance. So kita panggil dia resonance structure. Kenapa kita kata diorang ni resonance structure? Number of electrons surrounding all these ions are the same. Okay, bila dia the same, kita panggil lah diorang ni resonance. Tetapi apa yang membezakan diorang? Only the location of bonding and lone electron pairs. If you could see here, you have double bond in here, but here you got triple bond, and for the next structure we have triple bond dekat sini pula. Apa yang awak buat tadi? Awak gerakkan lone pair electron dia dan juga formations of bonding pair dia berubah. In other words, cara mudah dia, bila kita sebut resonance, apa yang awak gerakkan hanyalah the locations of pi electrons. Pi ni maksudnya dia adalah elektron yang belongs to multiple bond. Apa saja elektron yang awak gerakkan untuk form multiple bond, kita panggil apa nama elektron dia? Tak faham, Miss. Apa nama yang paling panjang tadi saya cerita, faham tak? Ke baru tak faham dekat pi elektron tu? Baru tak faham. Baru tak faham. Okey. Nama lain kalau daripada kita cakap ni, kita nak gerakkan tadi lone pair. Bila lone pair ni kita gerak, kita form multiple bond kan? Yes, Miss. Ya. Okey. Elektron yang membentuk multiple bond, tak kisahlah bond kedua ke bond ketiga, kita panggil dia pi elektron. Okey? Okay, Miss. Okay, so by moving the pi electrons, you will eventually form all this resonance tu je. Okay, Miss. Sebab awak nampak triple, sini dapat 2 kan, tiba-tiba sekejap lagi dapat 3. Maksudnya awak movekan pi elektron, sebab tu dapat triple bond kat sini, move pula pi elektron, dapat triple bond kat sini, macam tu. Okay, boleh? Sambung tak? Miss, Yes. kiranya memang setiap kali kita buat Lewis structure ni memang akan ada resonance structure ke? Tak semua. Kiranya macam nak tahu ada ke tak, kena buat satu-satu. Kena start 1 sampai 5 tadi tu. Kiranya setiap kali lukis tu kena lukis 3 kali. Maksudnya? Oh tak. Untuk step Step 1 sampai 4 sama je. Bila step 5 ni yang kita nak dapatkan structure yang maksudnya octet kat tengah pula. Tu yang awak akan dapat 3 structure ni pula. Dia tak semua awak. Oh, kiranya yang untuk step 5 kita kena buat 3 bentuk lah kan? Kalau compound ni lah. Kalau compound lain, maksudnya macam nak Contoh, tahu dia ada resonance structure ke tak?
Sebab tu kena kira the step 1 sampai step 4. Daripada step 1 sampai step 4, kalau awak dah dapat dekat step 4 tu dah distribute all the electron and then central atom dah octet, tak perlu proceed ke step 5. Oh, okay. Dia Faham. once awak ada multiple bond, yes, you have to check if they got more than one structure macam tu. Kalau ada multiple bond je, mungkin ada structure lain. Oh, okay. Even if contoh nak bagi contoh apa contoh saya Miss, kalau Yes. dekat step 4 kita dah tahu the central central atom dah octet. Kita tak payah proceed ke step 5 dia not necessarily tak proceed tau. Okay, sometimes you have contoh saya bagi S, Allah kenapa kali ni tunggu Ustaz. Ambil kali lagi. Saya nak tukar kali. Okay, contoh awak ada S, double bond O, contoh macam tu. Okay, katalah S ni adalah octet, dia memang period tu ni random Okay, sekarang ni awak pun dah distribute, kita tengok number of electron pun semua dah tally kan. Betul tak? Betul. Tak kira lah, sekiranya saya nak bagi tahu, okay ni lah structure yang central atom dah octet contoh. La ilaha illallah. Faham ke? Faham Miss. Okay, macam mana nak tahu dia perlu proceed ke tak yang resonance structure ataupun lebih pada satu ke apa? Dia still kena lalu step 5 tu. Okay, cumanya nak form banyak compound ke tak? Okay, awak nampak sekarang ni, kalau awak ada je this multiple bond, awak boleh tak form resonance structure walaupun all the terminal atoms adalah sama? Boleh. Boleh. Sebab Boleh. kalau kita lukis bawah ni pula, dia sama ke dengan yang atas? Tak. Dia perlu bergerak kan? Yes Miss. Maksudnya kat sini ada berapa resonance structure dia? 3. 3 pula. Macam tu. Dia ada je multiple bond, adalah resonance tu. Sebab kita cakap tadi, kita cakap apa tadi? Kita cakap resonance adalah movements of pi electrons. Whenever you have double bond, you must check for any other possibilities for more than one Lewis structure be formed. Okay. Okay Miss. Kalau contoh saya ada B, F3. Okay. B is located in period 2, group 2. So dia ni adalah incomplete octet. So kalau ikutkan, this is the most plausible structure dia dah. Sebab kita kira 7 tolak 7 sini dapat 0 formal charge, 3 tolak 3 0 formal charge. Maksudnya paling stabil lah. Kiranya kita dah check. Kita dah check sampai step 5 kan, yang boron ni sekarang adalah kiranya dah achieve dia punya stability on its own. Walaupun bukan octet. Sebab dia dah stabil kosong kan. Dan juga ni pun kosong, nanti belajarlah yang tu. Tapi saya tak nak sambung lah, saya rasa sampai sini je. Cuma nak tunjuklah kat awak. Now, in your BF3, do you have multiple bond? No Miss. No. And they already achieve their octet kan? Yes Miss. Walaupun Yes. awak ada extra electron here, can you donate electrons to form double bond pula dekat B dengan F? Tak. Tak boleh, kita tak boleh sesaja bagi dia awak. Kita kena check kalau dia dah cukup dia punya keperluan, jangan semata-mata dia ni ada lebih nak bagi semua dekat setengah. Dia tak perlu pun. Yang tadi kena bagilah sebab belum cukup, right? Yes Miss. Okay, for BF3, kita akan form resonance tak? Tak. Tak faham. Okay lah tu, dah faham lah. Boleh? Boleh. Boleh Miss. Dia tak semestinya ion akan form resonance, no. Dia tak semestinya kalau dia achieve octet akan form resonance, no. Kiranya yang akan form resonance whenever you have multiple bond, mesti ada resonance. Even tadi kita ada CO2 tu. Hari tu saya padam guna tangan ni, dia bunyi. Sekejap Bunyi tak tu? Tak Miss. Saya suruh slow. Saya tunjuk satu lagi CO2 tu tadi.
Okay, CO2 kan sama kan macam CN tu, dia ada dua je lah, dua bond je. Sekejap. Mana ni? Okay, awak ada CO. Okay. Ni pun O. Kita boleh buat double bond dekat O. Macam tu. Lagi kita boleh buat O. Triple bond. Yes, O. Kita kata tak yang ini lain daripada yang nombor 2. Yang ketiga lain dengan nombor 2. Kita boleh cakap tak dia orang lain? Tak. Tak boleh sebab sekarang ni terminal atom awak ada berapa je? 1. 2 terminal atom. Dua. Bila terminal atom 2 je, pusing lah mana pun dia tetap sama, betul tak? Betul. Tapi kenapa saya kata SO3 tadi ada sampai 3? Sebab dia tak terminal 3. Yes, sebab dia tadi 2 je, ini 3 macam banyak sikit, dia boleh pusing kan? Yang ni nanti awak belajar dia linear tau. 180 darjah je. Kalau dia pusing, dia boleh ke pusing bagi beza? Tak boleh. Ni nanti awak belajar ni 120 sahaja. Kalau 120, kalau dia bergerak ke sini dia lain kan position dia? Lain. Macam tu lah. Nanti awak belajar ni dekat dalam chapter subtopic 4.2 pula. Okay, I guess until here je lah sampai kita dah cover sampai mana tadi? Kita dah sampai resonance kan? Okay, so next class kita akan sambung dari most possible structure tu sampai habis. Lepas tu baru kita buat tutorial. Saya nak awak buat tutorial dulu boleh? Kalau awak tak faham tuan tengok video dulu. Saya rasa video tu okey kot tak? Tak adalah laju mana saya cerita dalam tu. Okay, Miss. Okay, so try buat tutorial. Saya tengok banyak juga tutorial dia untuk 5 jam. Tapi kalau ikutkan video ni dia dah cover lah untuk semua tu. Cumanya next class I expect to finish teaching you from this slide number 25 until 34 ni dalam 10 slide lagi. So expect tak lama lah, sekali dengan explanation maybe sejam. Okay, Miss. Okay, so thank you everyone. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Terima kasih, Miss. Assalamualaikum. Sama-sama. Sana. Thank you, Miss.